subscribe to Happy's TV, like and share. Okay, bye. Lambatlah adik ni. Adik, boleh tak ada cepat sikit ambil baji tu sebab aku nak bunuh jaya pula ni. Weh, Syilah, asal kau marah dia? Tak ada lah, dia lambat sangat dah. Betul tak? Aku nak cepat tau. Weh, kan dia nangis tu. Kau ni mak dia dah sampai dah? Tu, mak dia. Aku ada putih mata. Hey. Aku tengok siapa yang tak ada mula dulu. Sebab akak nak tak lambat sangat ada baju. Saya nak guna mu gaya apa? Ni. Mu sikit-sikit nak ajak gocoh. Sikit-sikit nak ajak gocoh. Sikit-sikit nak ajak gocoh. Sikit-sikit nak ajak gocoh. Mu nak gocoh mari gocoh dengan kau. Bisa masa saya ajak bocoh. Weh, gocoh-gocoh apa ni? Takkan ni kenapa nak marah-marah. Saya just nak guna jaya je. Tapi hantar anak tak lambat sangat. Mana gila? Mereka gila aku! Mereka tak berakai! Weh. Weh, asal akak ni. Weh, Syilah dah tu. Debe sangat, Kak. Debe apa tu? Syilah je tempat lain je, weh. Mari sini. Tak apa, Kak. Tak apa. Saya... Ya dulu, sahabat. Baik, kalau punya pelan je. Jom, Syilah. Harus akak faham. Tak apa, bumlah lah deh. Weh, Syilah dah tu. Thanks, tau, weh. Debe sangat, Kak. Weh, kelakar gila doh. Kan? Waalaikumsalam, makcik. Kenapa tu? Siapa awak masuk ni? Masuk? Masuk apa, Weh, Syilau? Masuk mana, makcik? Group sahabat selamanya ni. Oh, tu group WhatsApp kita orang. Ha, makcik, group WhatsApp. Kenapa, makcik? Kenapa? Masukkan. Ah, macam mana makcik tahu? Itulah. Oh, pandai-pandai. Tak masuk lalu. Weh, asal tu? Itulah. Makcik okey ke ni? Kenapa makcik ni? Tak boleh masuk nombor tu lelaki aku ni. Haa lah, ada nombor orang lain lah ni. Weh. Oh makcik, mungkin kita orang ter-add ke. Tersilap. Sorry tak makcik. Haa, makcik ter-add ke. Kenapa anda? Weh, silap. Weh. Apa lah makcik ni? Weh, tak apa kita orang remove sekarang. Makcik, kita orang... Sekejap makcik, saya remove terus ni. Remove terus. Masuk lagi. Sorry tak makcik termasuk. Alah sangat makcik faham tau. Kenapa apa? Weh. Oh, aku tak suka lah. Dah, aku dah remove-kan. Sorry makcik. Buat. Sorry. Ni, nombor ni. Kalau mu tak buat, aku ni aku buat dah ni. Buat dah ni makcik. Seperti makcik. Kenapa aku apa? Ada yang masuk. Masuk juga. Weh. Lama-lama masuk juga. Nak. Sorry makcik. Alah sangat makcik faham tau. Syilah dah lah weh. Jom ablah. Thanks tau weh. Kenapa apa? Weh, Aina, paslah apa? Besi tu. Apa lepas sampaian ni? Oh, nah weh. Besi ni suruh, siapa suruh hampa ambil? Ha? Besi ni siapa suruh hampa ambil? Tak, ni besi sampaian rumah saya kita orang. Lain kali tanya ke doktor rumah besi ni? Weh, kurang. Sel Sheila. Tak, Kak ni kenapa? Ya, Kak, kenapa boleh saya bantu? Besi ni siapa suruh hampa ambil? Ni besi kita orang. Ha, Kak, ni memang besi dekat rumah saya kita orang ni. Lain kali tanya ke doktor rumah? Tuan rumah? Tapi dia orang bersih kat sini, Kak. Tuan rumah masa tu. Hantar balik! Weh, ke mana ni marah tu? Hantar balik lagi! Kak, tapi tu... Jangan sampai aku repot lagi! Syilah, hantar je tak balik. Weh, Kak, dia marah faham. Kak, masalahnya Kak siapa? Hang tak kenal. Hang masuk kawasan rumah aku. Hang tak kenal aku siapa lagi. Kak, Kak siapa? Tiba-tiba datang. Tiba-tiba pasal besi ni, Kak. Kutip besi kat kawasan ni, Kak. Tanya, bunuh! Hantar balik! Weh, Syilah, campak je tak mana-mana. Kak, kau ambil je besi ni. Kita orang pergi dobi je kerikan baju. Dah, weh, Syilah. Ingat. Ha? Aku tak kira. Weh, kau nak tea life apa ni? Aku nak tea life bambi milk tea, weh. Aku pun sama, weh. Kak, saya nak order tea life strawberry putih. Dia tea leaf tau korang, bukan tea life. Sebenarnya. Kenapa kau kat kiri sebut tea leaf kau tea life ke? Oh, tea leaf eh? Bukannya tersilap, sabar lagi tu. Kau tak kenal. Susah agak nak sebut. Sebab biasa dengar tea life, saya pun bukan minum air tea life. Tea leaf? Tea leaf, oh. Agak biasa minum air apa kak? Tea leaf eh? Wah, pula asal dah kat tu. Kalau orang Malaysia pun sebut tilai. Kak, tapi kita memang kat Malaysia. Bukan dekat motor ke apa. Sebutan memang tilai. Weh, tak kira Syilah beli sini. Kak ni tak apa-apa tu. Kak, tak apalah Kak. Tak jangan kau beli sebab kita nak beli tilai. Bukan tilip. Rasa kau faham. Dah, weh. Thanks. Dah, weh. Jom Syilah kira. Tilip. Tilip. Kak ni tu pun. Weh, Syilah. Jom pergi makan. Ha, weh. Jom. Jom. Ada kedai baru buka ke depan tu. Jomlah beli kerai. Weh, bestnya. Jom. Okay, weh. Jom. Bang, sini ada jual apa je? Nasi lemak ada. Nasi lemak. Weh, sedapnya. Nasi dagang ada. Weh, nasi dagang pun lama tak makan. Bulu ada, bulu kelentik ada. Semenyih, semenyih. Weh, Syilah. Macam pelik je pakcik ni. Pula, bulu-bulu apa ni? Bang, tak jadilah beli. Sorry tau, weh. Haa, weh, tak payahlah beli. Thanks, tau. Bayar asing kan? Saya bayar pakai e-wallet yang e-madani tu ya. Okey, boleh. Okey. Saya bayar pakai kad kredit je.
Okey, dik. Weh, Sheila. Kau tak boleh pakai Imah Dhani ke? Weh, kurang. Sel Sheila. Apa, weh? Tak adalah sebab aku tak dapat Imah Dhani tu. Oh, kau tak dapat, eh? Kau tahu lah kan, keluarga aku kaya macam mana? Faham. Aku pula, wow. Macam mana lah? Kaya dah. Kaya terlalu pula tu, weh. Kerjaan dulu senang bagi dia. Weh, macam mana tu, Sheila? Tak tahu? Gana tu, makcik. I mean, macam mana tu, makcik? Mereka kerjaan lo nak tak sengguh. Kami tak kerti. Saya pun tak dapat makcik je besok. Lagu mana? Untuk duit Imah Dhani tu, makcik kena tanya orang yang bertanggungjawab kelas sebab kami pun tak tahu. Duduk tunggu lagi dengan kanal 100. Sheila, apa yang tak, aku dah bank makcik ni. RM3,000. Cukupkan makcik? Weh, banyak Sheila kau bank ni. Tadi banyak makcik guna tau. Banyak tu. Kau rasa apa yang faham? Tahu. Sheila baik tu kau. Thanks, tahu weh. Weh, Ira, cepatlah sikit. Dah lambat dah ni. Sekejap, weh. Assalamualaikum, selamat pagi. Acik, pagi. La ilaha acik, jangan, acik. Illallah. Weh, kau orang la ilaha illallah. Weh, Sheila puasa. La ilaha illallah. Maaf, lambat. Selamat pengantin baru. Sheila. Jambul kau tu nampak, weh. Tak elok, ha? Nah, weh, Sheila. Kau punya iPad. Selamat berkekalan. Cantik sungguh.